Nanti pada datang nih. Okay, so ada 40 food basket untuk kita bagikan kepada 40 keluarga di Nali Tapa. 30 minit daripada sini, kawasan tu memang kawasan yang susah. So, kita harapkan dengan bantuan yang anda yang bagi ni, kami ni tolong sampaikan dan mengembirakan mereka di bulan Ramadan. InsyaAllah.